maka di antaranya adalah solat malam. Maqam mahmudah, orang yang terpuji itu akan diberi syurga tingkatan yang tertinggi. Kita lihat nanti dalam tafsir. Jadi untuk mendapat syurga yang tertinggi, di antaranya adalah qiyamul lail. Apa tidak ya? Orang semua tidur, kita khusyuk mendekatkan diri kepada Allah. Orang tidur, kita khusyuk, maka Allah puji kita di dunia, dan di akhirat mendapat makam yang terpuji. Begitu juga firman Allah seterusnya, walladzina yabituna lirabbihim sujjadan wa qiyama. Dan orang-orang yang melalui malam hari dengan bersujud dan berdiri untuk Rabb mereka. Lihat berapa banyak ayat-ayat yang berkatakan tentang qiyamul lail. Dinamakan juga qiyam Ramadan. Apabila bulan Ramadan dikatakan tarawih ataupun qiyam Ramadan. Apa dalilnya? Benda ni sama, cuma namanya berbeza-beza. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuraghibu fi qiyam Ramadan min ghairi an ya'murahum fihi bi'azimah. Rasulullah SAW menyukai qiyam Ramadan dengan perintah yang tidak dipaksa, tetap tidak dipaksa, tetapi untuk Nabi Muhammad SAW tetap qiyamul lail adalah wajib baginya. Bagi kita tidak wajib, tapi sunnah yang dituntut. Dinamakan juga salat tarawih. Banyak nama-namanya ya, tapi ini cukuplah untuk mengenal nama-nama qiyamul lail. Kalau malam Ramadan dikatakan qiyamul Ramadan ataupun biasanya tarawih. Sebenarnya tuan-tuan, tarawih ini tidak ada sebutan dalam hadis. Tarawih ini sebutan yang disebut oleh penduduk Mekah. Orang Mekah dulu, bila bulan Ramadan, mereka sembahyang tarawih dalam bahasa Arab rehat-rehat, sembahyang rehat-rehat. Bagaimana cara sembahyang rehat-rehat? Mereka sembahyang 2 rakaat, kemudian mereka tawaf. Mereka tawaf, mereka relax. Kemudian bangun lagi 2 rakaat, mereka tawaf. Ini dinamakan sembahyang rehat-rehat, tarawih. Dalam hadis tidak ada. Kalau ada sebutan dalam hadis, hadis itu hadis lemah. Tapi oleh kerana memang betul, mereka sembahyang ni tak terburu-buru, bila baca supaya mereka jangan ngantuk, mereka tawaf. Dan kalau ngantuk, kalau boleh jangan solat. Kalau ngantuk, tidur dulu. Kalau kita dah niat nak tidur, sebelum tidur ni kita niat untuk sembahyang tarawih, kita diberi pahala sembahyang tarawih, dan tidur kita jadi sedekah. Tengok hadisnya nanti. Jadi jangan risau, kalau ngantuk jangan terus solat, takut nanti kita maki diri kita, kenapa aku ngantuk. Supaya sembahyang dengan keadaan khusyuk, dengan tawaduk, tidak tertekan dengan ngantuk dan sebagainya. Kalau ngantuk terus tidur. Sebab ini bukan sembahyang wajib, tetapi kalau niat nak bangun nanti, walaupun tidak terbangun niat kita, innamal a'malu binniyat, niat kita diambil oleh Allah SWT, dan kita diberi pahala sebagaimana kita sembahyang sebelumnya. Dinamakan sembahyang qiyamul lail di antaranya salat tarawih. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli 4 raka'atin fil laili yatarawwah fa aqala hatta rahimah. Rasulullah SAW pernah mengerjakan salat 4 rakaat pada waktu malam, kemudian baginda berehat. Itu sebab dinamakan juga sembahyang tarawih, kerana berehat-rehat lama sehingga aku merasa padanya. Dan begitu juga hujah-hujah yang lain kita boleh baca kemudian. Dan kita terus ke halaman 20 boleh. Tuan-tuan, kenapa saya kuliahkan pada malam ini? Supaya memberi motivasi kepada kita untuk bangun malam. Apa kelebihan sembahyang malam? Subhanallah, kita ambil satu hujahnya supaya kita dapat memahaminya. Ada apa-apa yang tak kena, insya-Allah? Ya, kita ke halaman 20. Memulakan solat dengan 2 rakaat yang ringan. Kadang-kadang orang-orang, minta maaf kalau disebut, orang-orang bid'ah mengatakan boleh sembahyang lebih daripada 11, 23 dan sebagainya. Diambil hadis yang akan kita baca ni, hadis Muslim. Rasulullah SAW pernah sembahyang 15 rakaat. Tetapi kita mesti lihat 15 rakaat, 2 rakaat yang awal rak'atani khafifatan. Dia sembahyang 2 rakaat dengan yang bacaannya ringan. Khafif yakni ringan, sedikit. Kemudian setelah beri salam, dia bangun lagi
raka'atani khafifatan. Dia sembahyang lagi 2 rakaat yang khafif, dalam bahasa Arab ringan. Kemudian selepas 2 rakaat yang ringan tadi, dia bangun lagi yaqra'u bil mi'in. Yaqra'u bil mi'in, membaca dengan ratusan ayat sampai surah Baqarah habis. Dan bila umurnya sudah lanjut, maka Rasulullah SAW berdiri, kemudian duduk, kemudian berdiri lagi, kemudian duduk, kemudian berdiri lagi sampai kakinya bengkak. Lihat nanti. Jadi Rasulullah SAW qiyamul lail panjang waktunya, bukan banyak rakaatnya, tetapi panjang bacaannya. Mungkin nanti ada yang bertanya, Ustaz, saya tak hafal, saya nak panjang bacaan, bagaimana? Dia pegang Al-Quran. Boleh pegang Al-Quran. Tanyakan kepada masyayikh kita, apabila kita membaca tidak menghafal, tetapi kita ingin membaca seperti Rasulullah ratusan ayat, maka pegang Al-Quran. Bila nak rukuk, simpan. Selepas tu, bila dah bangun daripada sujud dan sebagainya, nak baca rakaat kedua, ia buka semula setelah baca Fatihah. Apakah ini salah? Kita boleh bincangkan nanti setelah penghujung di soal jawab kalau kurang dipahami. Jadi Rasulullah SAW 15 rakaat. Yang betul-betul sembahyang qiyamul lail adalah yang 11. Sebab 2 rakaat ada mengatakan sunnatul wudu. Sunnatul wudu ini kalau mampu kita buat. Yang tak pernah buat sunnatul wudu, buat. Boleh sekarang kita ingat buat. Sebab Rasulullah SAW bila turun daripada Isra Mi'raj, di antaranya apabila bertemu Bilal, ditanya kepada Bilal, wahai Bilal, aku dengar suara terompahmu di syurga, apa gerangan yang kau lakukan? Kata Bilal radhiyallahu anhu, aku tidak pernah meninggalkan 2 rakaat sembahyang sunnatul wudu. Pernah buat? Kalau belum pernah buat, buat. Di antaranya qiyamul lail. Sebab sembahyang malam itu dekatkan diri kepada Allah. Allah turun ke langit dunia 1/3 daripada malam. Jadi ada mengatakan 2 rakaat pertama itu adalah sunnatul wudu. 2 rakaat yang kedua yang bacaannya pendek adalah ba'datul isya. Rasulullah SAW biasanya lepas sembahyang dia balik ke rumahnya tidur. Itu kebiasaannya. Bila dia solat ba'datul isya-nya adalah tengah malam. Sebab solat tengah malam mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kemudian 11 rakaat itu barulah dikatakan qiyamul lail ataupun witir. Sebab 11 itu ganjil. Dinamakan witir ataupun qiyamul lail ataupun tahajud. Kalau Ramadan qiyamul Ramadan, kalau Ramadan kadang-kadang disebut sebagai tarawih. Okey, kita teruskan. Rasulullah SAW membolehkan solat malamnya dengan solat yang ringan 2 rakaat sebagaimana sabda baginda, idza qama ahadukum minal laili falyaftatih salatahu bi rak'ataini khafifatain. Jika salah seorang dari kamu akan melakukan solat malam, maka hendaklah ia membukanya dengan 2 rakaat yang ringan. Makanya kalau boleh, paling-paling kita sembahyang sunnatul wudu. Itu baik. Saya katakan kepada antum sekarang ya, bahawa sunnatul wudu itu ada hujahnya. Banyak hujahnya, nanti kalau ada yang bertanya, kita ambil satu-satu hujahnya. Kemudian, lihat yang pertama, hendaklah berniat untuk solat malam sebelum tidur. Dan lakukanlah jika bangun malam. Kerana Rasulullah SAW bersabda, kalau kita berniat, Allah akan bantu kita bangun. Percayalah. Tapi niat sungguh-sungguh. Makanya kalau boleh, kalau tak ada masalah, tidur cepat supaya kita dapat bangun di waktu malam. Ma min mri'in takunu lahu salatun bilailin faghalabahu 'alayha naumun illa kataballahu lahu ajra salatih wa kana namuhu sadaqatan 'alayhi. Hadis ini adalah hadis Muslim dan sebagainya, dan banyak lagi perawinya. Kita ambil Muslim sudah memadai. Tidak seorang atau seorang berniat dan telah melakukan solat malam lalu ia tertidur, tidak bangun, melainkan Allah mencatat baginya ya pahala solat malam dan tidurnya menjadi sedekah. Jadi kalau kita sudah berniat, walaupun kita tidak bangun, tidur kita jadi sedekah. Dan niat itu diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Maha Kaya. Pahala yang diberi kepada kita nanti akan dibeli oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan syurga subhanallah, seluas langit dan bumi. Kita jangan fikirkan banyak-banyak. Kita lakukan. Itu lebih baik. Sebab kalau fikir banyak-banyak nanti syaitan ganggu kita.
Akhirnya tidak bangun. Kita lakukan saja. Kemudian kalau Rasulullah SAW, la takun mithla fulan, kana yakumul layla fataraka qiyamal layl. Rasulullah SAW bersabda, wahai Abdullah, janganlah engkau seperti fulan. Dulu dia bangun malam, lalu dia meninggalkan solat malam. Jadi kalau boleh dah bangun malam, solat malam. Biasanya tuan-tuan, bila dah bangun malam, terus apa? Berdoa, apa doa setelah bangun tidur? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Kemudian lap buku kita dengan tangan kita. Itu sunnah. Lepas tu terus bangun. Bangun capai terus. Kata Rasulullah, bila kita tidur, setan tidur di mana? Di lubang hidung. Jadi kita terus berwudu. Selepas buang air berwudu. Bila berwudu, setan lari. Jadi bila kita dah bangun malam, kalau boleh kita sembahyang malam, insya-Allah. Kedua, solat yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Solat yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala setelah fardu, solat wajib, ialah solat malam. Sebagaimana sabda Rasulullah SAW, ahabbus salati ila Allah salatu Daud, wa ahabbus siyama ila Allah siyamu Daud. Wa kana, betulkan tu. Wa kana yanamu nisfal laili wa yaqumu thuluth. Wa yaqumu thuluth. Wa yanamu sudusan. Wa yasumu yawman wa yuftiru yawman. Wa la yafiru idza laqa. Yang paling dicintai oleh Allah solat ialah solat Daud. Kenapa? Diiringi dengan solat qiyamul lail. Yang dicintai oleh Allah, puasa adalah puasa Daud. Nabi Allah Daud puasa, hari ini puasa, besok buka. Hari ini puasa, besok buka, selang-seli. Itu dinamakan puasa Daud. Ia tidur sampai pertengahan malam, lalu ia solat malam hingga sepertiga malam, lalu ia tidur lagi sehingga seperenam malam. Dan dia puasa sehari dan berbuka sehari. Dia tidak pernah lari ketika bertemu musuh. Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan ramai lagi perawinya. Apabila kita lihat syarah hadis ini, dan saya sendiri pernah mendengar seorang syekh di Mekah, apabila mensyarahkan hadis ini, hadis sahih ini, dia mengatakan kenapa para sahabat berani dalam menghadapi musuh. Kenapa? Hadis ini menerangkan. Sebab hadis ini mengatakan Nabi Daud tidak pernah lari menemui musuh. Itu yang berhadapan dengan musuh di medan perang. Sekarang kita menghadapi musuh hari-hari. Musuh apa? Bid'ah. Barakallahu. Orang bid'ah adalah musuh kita paling ketat. Tak kiralah apa jenis bid'ahnya. Tak kiralah apa jenis bid'ahnya. Syiah ke, Qadariyah ke, Jahamiyah ke, apa saja, Asy'ariyah ke, mereka adalah musuh kita paling ketat sekarang. Bukan orang kafir. Orang kafir tak kacau kita sekarang, sebab kita tak kacau dia. Tetapi bila kita sembahyang ikut sunnah, orang bid'ah ini akan apa? Sakit hati dia. Betul kan? Apa saja. Kita pera janggut, dia cukur habis, pun sakit hati. Sampai-sampai dikatakan, Ustaz, yang pakai janggut ni kambing. Saya jawab senang. Saya pergi pasar dulu di Johor Bahru. Sebelah pasar babi, sebelah pasar kambing. Saya tengok, begitu juga dulu saya kat Singapura, tak jauh daripada ladang